Lebih banyak syarikat kecil dan sederhana SME memperhebatkan usaha meningkatkan keselamatan di tempat kerja. Menurut Majlis Keselamatan dan Kesihatan di Tempat Kerja, jumlah syarikat yang mendaftar bagi program Start Safe secara purata naik seganda setiap bulan sejak September lalu. Ini apabila tempoh keselamatan dipertingkat dikuatkuasakan bagi menangani peningkatan pada jumlah kematian di tempat kerja. Pada tahun ini sahaja, Tujuh kematian telah dilaporkan. Di bawah program Start Safe, SME boleh menerima khidmat nasihat dan bimbingan secara percuma tentang cara meningkatkan piawayan keselamatan dan memperbaiki kelemahan. Syarikat-syarikat tersebut juga akan mendapatkan laporan yang mengandungi saranan untuk meningkatkan keselamatan dan kesihatan para pekerja. Selain menjalankan program Start Safe dan kempen-kempen, Kementerian Tenaga Manusia MOM juga akan lebih berusaha demi menangani punca masalah. Singapura menyasar untuk mengurangkan kadar kematian di tempat kerja kepada kurang satu bagi setiap 100,000 pekerja menjelang 2028. Papa yang lebih penting adalah kita mahu menukar um, suasana uh, pekerjaan kita supaya lebih selamat bagi pekerja. Dan ini kita menggunakan konsultan lah, di mana pemerintah memberi subsidi uh, dan di mana konsultansi ni percuma lah bagi bagi syarikat-syarikat yang kecil. Kerana kita mahu mereka uh, uh, memasuki program ini supaya kita membantu mereka untuk melihat operasi yang lebih selamat, uh, melihat mereka uh, lebih. Uh, peka akan prihatin akan keselamatan pekerja mereka juga. Syarikat-syarikat kooperatif di Singapura diseru agar memanfaatkan semangat perpaduan mereka untuk bekerjasama dengan perniagaan-perniagaan lain. Ini agar mereka kekal relevan dan menyumbang kepada kesan sosial yang lebih besar. Seruan ini dibuat semasa Forum Tahunan Persekutuan Kooperatif Kebangsaan Singapura SNCF di mana ia mengumumkan hasil dapatan beberapa sesi maklum balas sebelum ini. Sesi-sesi tersebut bertujuan melakarkan peranannya dalam membentuk masa depan dan mengukuhkan lagi kompak sosial negara. Para peserta di forum SNCF ini diberitahu pihak kooperatif di Singapura memerlukan sokongan kerana saiznya yang kecil dengan sumber-sumber yang amat terhad. Namun dengan misi sosial untuk berbuat baik, kooperatif-kooperatif ini juga berada dalam kedudukan yang terbaik untuk berkhidmat kepada masyarakat lebih besar. Ini termasuk golongan berpendapatan rendah, bekas pesalah dan golongan kurang upaya. Sebuah perusahaan yang membantu bekas pesalah mengatakan masalah pembiayaan kekal sebagai cabaran utama. Ia berharap untuk mendapatkan sokongan kewangan daripada rakan-rakan korporat terutama bagi program-program latihannya. We are trying to you know reach out not just to corporates but also to the members of uh, public you know. So we are looking at any other platforms that we could partner to know that the work we are doing which is very important to help our members who are ex-offenders to reintegrate back to society and also to prevent the intergeneration offending, which is a crucial and critical thing. Kurang dua minggu sebelum bermulanya bulan Ramadan, semua warga dan penduduk Arab, Saudi serta warga asing dari luar negara boleh mula mendapatkan permit untuk menunaikan umrah sebanyak sekali saja dalam bulan tersebut. Permohonan untuk menunaikan umrah dalam bulan Ramadan itu boleh dibuat melalui aplikasi Bijak Nusuk. Kelulusan permohonan mereka akan bergantung kepada kapasiti di Masjidil Haram bagi hari-hari tertentu. Setiap slot umrah pula memerlukan visa yang sah bagi warga asing di luar Saudi. Warga dan penduduk di Saudi pula boleh mendapatkan permit umrah bulan Ramadan Menurut si aplikasi Tawakalna, selagi mereka tidak dijangkiti COVID-19 atau tidak, tiada kontak dengan pesakitnya. Menurut laporan Arab News, syarat hanya satu umrah untuk setiap orang semasa bulan Ramadhan kali ini bertujuan mengelakkan kesesakan. Ia juga bagi memastikan keselesaan dan keselamatan para jemaah dan membenarkan seramai mungkin jemaah menjalankan ibadah tersebut. Singapura dan Romania mengesahkan peri pentingnya mengukuhkan lagi hubungan dua hala dan meneroka bidang-bidang baru yang ada kepentingan bersama. Ini termasuk kerjasama lebih mendalam dalam keselamatan siber dan juga pendigitalan. Lawatan Presiden Romania Klaus Werner Johannes atas undangan Presiden Halimah Yacob ini juga sempena ulang tahun ke-55 hubungan diplomatik dua hala. Presiden Yohanis menerima sambutan penuh beristiadat di Istana pagi tadi. Beliau kemudian mengadakan pertemuan dengan Presiden Halimah untuk membincangkan topik-topik seperti perlunya kerjasama antarabangsa dalam isu-isu global seperti perubahan iklim. Menurut Presiden Halimah, beliau berharap untuk merapatkan lagi hubungan sesama rakyat dan meneroka lebih banyak pertukaran pendidikan dan budaya dengan Romania. Presiden Yohanis dan Perdana Menteri Lee Hsien Loong juga membincangkan cara-cara untuk mengukuhkan lagi hubungan. Mereka juga bertukar-tukar pandangan mengenai keselamatan serantau dan kerjasama di peringkat berbilang hala. Sejenis bunga orkid hibrid juga diiktiraf sempena nama Presiden Yohanis dan isterinya bagi memperingati lawatan mereka ini. Para pesakit boleh menjangkakan hasil klinikal lebih baik apabila menjalani pembedahan jantung dan dada. Inilah matlamat sebuah pusat latihan simulasi yang baru. Ia juga berharap dapat mengukuhkan peranan Singapura sebagai sebuah hak perubatan utama. Para pakar bedah kini boleh mengasah bakat bagi prosedur pembedahan jantung di Kemudahan Hospital Universiti Nasional NUH itu. Setiap tahun lebih 100 pakar dijangka meraih manfaat daripada pusat ini. Mereka boleh gunakan peralatan sebegini untuk simulasi pembedahan jantung agar dapat menilai dan memperbaiki teknik yang digunakan. Setakat ini, lebih seribu pakar dari seluruh dunia termasuk para jururawat dan pakar bius telah pun dilatih menggunakan teknologi ini sejak ia dirintis. Adalah diharapkan, alat simulasi sedemikian boleh menyokong latihan kaki tangan perubatan dalam tempoh masa yang singkat. Sebuah peraduan peringkat negara bagi karya seni yang diperbuat daripada sisa atau bahan kitar semula menerima lebih 190 penyertaan. Para pesertanya termasuk artis-artis berkeperluan khas. Hasil karya seni mereka bertujuan memberi ilham kepada para individu dan pertubuhan-pertubuhan agar mengamalkan amalan-amalan mampan. Ini sedang Singapura berusaha untuk menangani perubahan iklim. Ellen Tai, 24 tahun, dilahirkan dengan sindrom Down, namun ia tidak menghalang beliau daripada mengejar minatnya. Actually art right is is a very good platform for people with special needs this is a way to express their feelings emotions when they can't really express in words dan menerusi hasil karya terbarunya yang dipamerkan di pameran peraduan art of trash ellen menggambarkan jumlah sisa makanan yang amat berlebihan awaju cau depik mm tuna wifu and special treat us. There we do, we do, and we cycle. So, see, uh, see how do we share our planet and share our world to make the world a better place for all, for all us in the future. Mesej serupa juga ingin disampaikan oleh artis Tan Siu Ling menerusi hasil karyanya yang menunjukkan bagaimana pemanasan bumi membahayakan hidupan marin. Siu Ling yang mengalami kurang daya pendengaran dan penglihatan pada mulanya menghadapi cabaran, memilih warna untuk karyanya tetapi beliau gembira atas bantuan dan sokongan oleh rakannya Sharon Yip. Setiap usaha Parlimen Kanan, Kemampanan dan Sekitaran B. Yam King berharap mesej tentang kemampanan itu dapat menggalak perubahan positif dalam kalangan orang awam.